Yes, yes, kita nak teruskan dengan kegemaran anda iaitu Sketsa Johara. Ho gaya hai tujh ko to pyar sajna lag ter ler tu indkar sajna jangan lupa komen anda di fb.era.fm. apa benda yang kau mengarut bukan dekat fb tapi sms. Hey, apa yang kau pula mengarut? Nanya kalau nak hantarkan cadangan, pergilah ke website, website La Era. www.era.fm. Untuk cadangan anda, Sketsa boleh ke www.era.fm. Sekarang ini, Sketsa Johara yang bertajuk Mohabbatin 2. Ini bukan Mohabbatin. Habis? Op, Patin. Kita dengarkan Sketsa sekarang ini. 3, 2, 1, action! Sketsa Johara. Kya huwa re zandegi he. Tumpiara mars karo sana Rizal he. Apa itu bang? Jangan kau ikut langkah-langkah Rizal. Kawan kau tu jahat. Oh, karo gara. Maksudnya? Kita bincang bang. Mak punya logat macam dari barat India eh? Bapak Kelantan, Mak Hindustan. Kan, you better go to school right now. Dehi apa? Dehi apa? Dekan! Apa? Merah daddy. Tum pyar kya ne kar jane gaye mere Bombay police station ne. Tum inspector saab shabaash hai duniya. Apa tu bang? Dari bagi kecil aku membesarkan kau. Sampailah satu dunia kenal siapa aku. Jangan sampai aku hantar kau ke balai polis. Nahi, nahi, nahi. Acah, acah, acah. Apa tu bang? Pergi sekarang. Tak nak apa? Tak nak mak. Saya belajar kat rumah lagi bagus mak. Tuition sudahlah. Apa? Zundegi hekar pahaw dengan lagi tempergang. Abang sabar abang. Anak kita, kita boleh belajar di rumah. Panggil cikgu tuition. Nahi. Mereka sekolah lagi sebaris ini. Merahkan. Apa tu bang? Jangan malukan keluarga aku. Sabar abang, sabar. Han, ikutlah cakap bapak engkau, Han. Mak, kan dah cakap dah. Saya ni memang genius, mak. Tak payah pergi sekolah pun orang tahu. Han. Nehi. Zindagi hai karaka pahore karaka undustif estim yang kira benda hari. Maksudnya? Kau, bapak kau, ingin kau belajar supaya kau boleh pergi universiti. Han. Kau punya Han CCTV tu. Alah bapak ni. Bapak kan tak belajar langsung bapak. Sekarang bapak kaya raya bapak. Han, bapak. Han. Kertas bapak. Han. Dia mah bagi bapak kau cakap. Stop. Ya, metuhui pagal. Kuria, zindagi hai. Kuria, mari ke Mohabbatin. Janganlah jadi anak deraka. Dengarlah cakap kedua ibu bapa. Han, you look at your mother. She's crying. Ma, cium kaki, Ma. Zindagi hai. Siapa masalah? Apa yang mak kau bercarut tu? Sketsa Johara setiap Isnin hingga Jumaat jam 7.05 pagi dan 9.05 pagi.